1972 માંડાણી સાય્ય રુજિત્રાશ્રી આના પરંપુવાણ મુકાસ સાય્ય ડારી એસ્ચિકેતી વેસ્ટ કન્ટ્રી તિમોર કો સકુલા સાય્ય યલા બીબીડી 4063 હારી ઇની સાય્ય આકાન મંબિચારાકાન સબુઆ બુકુ ચરિત યાંગ બર્તાજો તંબલીના નામ પંગારાં બુકુ ચરિતા ઇની અડલા નોર અઝલીન જાપાર બુકુ ચરિતા ઇની ડિટરબિટકાન ઓલે ન્યૂ વર્લ્ડ પબ્લિકેશન પનરબિટાન ઇની મનરબિટકાન 8 સીરી બુઆ બુકુ ચરિત બુકુ ચરિતા ઇની મંગંડુંગી 15 મુકા સુરત Saya amat tertarik dengan cerita Thumbelina ini. Ada sepasang suami isteri yang baik hati tetapi tidak mempunyai anak. Suatu hari, datang seorang pari-pari memberi biji benih kepada pasangan itu. Rupa-rupanya, biji benih mengeluarkan sekuntum bunga yang cantik dan di dalamnya ada seorang kanak-kanak perempuan yang bersaiz pembesar ibu jari tangan. Mereka menamakan kanak-kanak itu Thumbelina. Suatu malam, seekor kata yang bodoh muncul dan cuba menculik Thumbelina kerana hendak dijodohkan dengan anaknya. Dalam perjalanan, Thumbelina telah diselamatkan oleh seekor ikan yang menghantarkan kepada sahabatnya seekor tikus. Thumbelina berjumpa dengan burung layang-layang yang cedera. Setelah sehat kerana dirawat oleh Thumbelina, burung itu membawa Thumbelina terbang ke sebuah taman yang cantik. Di sana, Thumbelina bertemu dengan seorang lelaki yang mempunyai saiz sama sepertinya. Lelaki itu adalah raja bunga-bunga di taman itu. Akhirnya, mereka berkahwin. Buku cerita ini amat sesuai untuk dibaca semua tahap murid. Kandungan cerita ini mudah difahami. Oleh kerana itu, saya memilih buku cerita ini. Pengajaran buku cerita ini adalah kita harus menyayangi ahli keluarga. Selain itu, kita juga haruslah saling tolong-menolong antara satu sama lain yang dalam keadaan susah. Dengan ini, saya mengakhiri bicara buku dengan serangkap pantun. Ribut-ribut, bawa pukat. Ribut-ribut, bawa pukat. Melihat gelung, selat Jawa. Melihat gelung, selat Jawa. Kita hidup, tanda mulakat. Kita hidup,
tanda mulakan. Tolong menolong sesama jiwa. Tolong menolong sesama jiwa. Sekian daripada saya. Terima kasih.